Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucap syukur banyak-banyak pada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi yang mulia ni kita dapat berjumpa di rumah Allah ini dalam program kuliah duha. Tahniah kepada orang-orang di Seksyen 7 ini kerana anda tidak cukup dengan kuliah waktu malam, tak cukup dengan kuliah waktu subuh, sampai duha pun buat kuliah. Bagus ya. Jadi macam itulah baru jadi orang mukmin yang berilmu ya. Cari ilmu, cari rezeki, cari kehidupan dan cari akhirat. Pada malam ini pula pada pagi ini saya nak bawa satu tajuk yang mana ia tafsir kepada ayat Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu abidun, sadaqallahul azim. Celupan Allah. Adakah di sana orang yang lebih baik celupannya daripada celupan Allah? Dan kami adalah merupakan orang-orang yang menyembah dan menyerah diri kepada Allah. Ayat ini pendek je, tapi kalau tak faham dia jadi sasau. Jadi pada pagi ini kita nak fahamkan ayat ini. Ya, baik. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, kita dalam agama Allah Ta'ala ni, oleh kerana agama ni Allah punya, maka kita kena faham agama ni ikut apa yang Allah Ta'ala nak faham. Kita kena belajar agama ini ikut apa yang ditunjukkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak boleh kita cuba nak faham-fahamkan sendiri. Ya, tak boleh kita cuba-cuba nak tafsir-tafsirkan, memandai-mandai. Kena ikut tafsiran para rasul alaihissalatu wassalam. Kalau Islam kita pada hari ini, kena ikut tafsiran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Quran itu dia satu kitab yang turun ayat-ayatnya dalam bentuk yang umum. Nabilah yang mendetailkannya. Ya. Sebab itu Allah Taala sebut dalam ayat yang lain, "Wa ma atakumur rasul fakhudhuh." Apa yang nabi kamu bawa datang, apa yang nabi kamu ajarkan kepada kamu, khudhuh, ambil dia. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Dan apa yang nabi kamu tunjukkan ia sebagai satu larangan, tinggalkan dia. Nah, dalam ayat ini Allah Ta'ala suruh kita ikut Nabi. Sebab apa? Sebab dialah pentafsir kepada Al-Quran. Quran tak boleh dipahami secara sendiri. Kita kena faham melalui apa yang ditunjuk oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tu Nabi selalu kata apa? Dia kata apa? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kamu macam mana kamu tengok aku sembahyang. Sebab ayat dalam Quran tu sikit je tentang sembahyang. Aqimus solah, dirikan sembahyang. Alah, sikit je. Habis nak sembahyang macam mana? Nabi kata, aku datang ke dunia ni, Allah Ta'ala bagi aku tugas untuk tafsirkan Quran. Tengok macam mana aku tafsirkan aqimus solah. Tengok macam mana aku sembahyang. Kita pun, macam ni sembahyang. Baru kita faham ayat aqimus solah tu. Sebab itu, kita tak boleh faham Quran melalui cara sendiri. Nak faham Quran, buka kamus dewan, mana boleh.
Itu nak kamu nak faham dewan buka cerita-cerita penipu lara, mana boleh. Nak faham Quran mesti tengok macam mana Nabi tafsirkan Quran. Sebab dia diturunkan ke dunia ini sebagai pentafsir kepada Al-Quranul Karim. Ha. Jadi kita kena faham Quran ikut apa yang Nabi fahamlah. Tak boleh ikut cara kita. Tak tahu. Ya. Kalau kita tengok dalam sejarah Islam, di sana ada usaha-usaha yang telah berlaku sejak daripada zaman Nabi lagi, yang cuba membawa aliran-aliran yang baru di dalam memahami agama Islam. Itu ketika Nabi SAW masih lagi ada tu. Dah timbul dah kumpulan-kumpulan yang cuba memahami Islam ikut cara dia. Ha, ingat tak hadis yang biasa tok-tok guru kita baca? Satu hari Nabi SAW duduk dalam rumah. Rumah Nabi ni bukan macam rumah kita kat Seksyen 7 ni ya. Oh, memang batu betul, hantuk kepala lutut, pecah lutut. Ya. Rumah Nabi tu alah simple aja, ya. Pelepah kurma, letak batu, tanah-tanah disusun gitu ya. Jadi apa yang dibualkan oleh orang di luar, Nabi dengar kat dalam rumah. Nabi duduk dalam rumah, Nabi dengar orang di luar cerita apa tau. Orang di luar bercerita, eh, Nabi kita tu ya kekasih Allah, Allah Ta'ala jamin syurga, tapi dia punya ibadat, ya Allah, sampai bengkak-bengkak kaki. Itu dijamin syurga, sampai bengkak kaki. Kita ni tak ada apa-apa. So, kita kena buat lebih hebat daripada Nabi lagi. Ha. Oleh itu, aku tak nak kahwin. Ya, tak nak kahwin aku. Sebab bila kahwin ni susah nak beribadat. Kita bukan ahli, kita bukan dijamin syurga. So, kita punya ibadat mesti lebih hebat daripada Nabi. Ha, sebab itu aku tak nak kahwin-kahwin. Kalau kahwin, siaplah. Baru nak pegang tasbih, abang, pergi kedai santan dah habis. Ha. Kita pun pergi kedai, itu satu kedai, dua kedai, satu jam habis. Balik rumah, badan dah panas. Itu nak kena mandi, habis masa lagi. Lepas mandi, lapar pula, makan pula. Lepas makan, ngantuk, tidur, habis ibadat. Oleh itu, aku tak nak kahwin. Senang, aku boleh duduk etikaf kat masjid. Supaya ibadat aku ni hebat daripada Nabi lagi. Oh, hebat tu. Ya. Ah, yang kedua pula kata, aku pula, aku tak nak tidur-tidur malam. Aku nak beribadat sepanjang malam. Tak nak tidur-tidur. Sebab Nabi ahli syurga, dia beribadat sampai bengkak kaki. Kita ni tak bengkak kaki pun tak apalah. Asalkan kita beribadat sepanjang malam, tak payah tidur. Aku jenis macam tu. Yang ketiga pula, aku nak puasa je. Tak nak buka-buka. Betul. Hari-hari puasa. Hari Ahad pun puasa, Sabtu pun puasa, Jumaat pun puasa, semua puasa. Sebab Nabi ahli syurga, dia punya puasa tengoklah, kita kena jadi hebat daripada Nabi lagi. Nabi dengar dalam rumah tu orang bawa aliran baru dalam Islam. Ni aliran baru ni. Gatal telinga Nabi. Ya. Alhamdulillah pada ketika itu, ketika orang cuba nak mencipta aliran baru dalam agama, Nabi masih lagi wujud. Nabi pun keluar rumah. Eh, siapa cakap macam itu tadi? Eh, kejap. Ah, itu. Ni saya guna bahasa pemudah bicara. Kata. Ha. Taklah Nabi kata gitu, tapi supaya cepat faham. Ha. Ini kejap. Nabi kata, aku ni Rasul lah. Aku lebih takut kepada Allah daripada kamu takut Allah. Tapi dalam keadaan begitu, aku kahwin. Taklah sampai aku beribadat sampai tak kahwin-kahwin. Aku kahwin. Oh, ramai isteri aku. Aku takut Allah lebih daripada kamu lagi. Aku semayang malam, tapi ada waktu aku tidur. Sebab badan kita ada hak. Itu. Hak badan kena ditunaikan. Fa'ati kullazi haqqin haqqah, Nabi kata. Berikanlah tiap-tiap perkara itu akan haknya. Ya? Badan kita ada hak, malam-malam dia perlu kepada rehat. Kalau beribadah sepanjang malam, hey, jangan main-main, berpena biji mata. Sebab tu Nabi beribadat dekat-dekat subuh tu, dia itu rehat sekejap. Sebab nak bagi hak pada badan.
yang kawan ni dia buat Islam baru. Aku tak nak tidur-tidur. Betul, direct beribadat. Ha, ni yang kau ni pula ni nak puasa tiap-tiap hari ni. Aku takut Allah lebih daripada kau lagi. Tapi ada kalanya aku puasa, ada kalanya aku tak puasa. Taklah hari-hari aku nak puasa. Ha, nampak tak? Daripada hadis ini, apa kita faham? Sudah timbul satu usaha secara tak sengaja mungkin untuk mewujudkan satu aliran baru dalam memahami agama. Ha, nampak? Mujurlah pada ketika itu Nabi SAW masih ada. Lekas-lekas Nabi pergi, betul kan? Nampak tu? Tuan-tuan, agama ini terus mendapat ujiannya. Itu pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuba tengok zaman Sayyidina Abu Bakar. Datang aliran baru. Nabi wafat saja, Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah. Timbul satu aliran baru dalam agama. Apa dia? Kami tak nak bayar zakat. Semayang, kami semayang. Puasa, kami puasa. Haji, haji. Tapi zakat kami tak nak bayar. Sebab Nabi SAW dah wafat, kami bayar ketika dia hidup je. Betul? Dia cakap benda tu pada Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia tak faham Islam tu macam tu. Dia faham macam mana yang Nabi ajar. Ya? Rukun Islam ada 5. Dia panggil rukun. Rukun-rukun ni dalam bahasa Arab ada beberapa makna. Satu, rukun bermakna kenal. Ha, itu kalau orang-orang yang pakunya sampai ke siku tu, maka kenal dalam bahasa Arab dia panggil ar-rukun. Ha, rukun dia panggil. Ya. Ha, dia belum general lagi tu. Dia kalau general, general dia kata. Ha, rukun ni belum lagi. Rukun juga dalam bahasa Arab bermakna akmidah, makna tiang. Rukun yakni tiang. Sebab tu diletakkan perkataan rukun, tiang. Dia tak letak perkataan mabda. Dalam bahasa Arab ada satu perkataan nama mabda. Mabda artinya prinsipal. Dia tak guna. Dia guna rukun. Sebab apa? Sebab supaya orang cepat faham. Bila sebut tiang, dia tak boleh hilang satu. Tahu tak? Bila kita pergi Perak, lepas sahabat berenam, kita masuk hutan melintang. Kan rumah dah lain lah. Itu rumahnya rumah Perak. Tiangnya tinggi-tinggi sebab kawasan banjir tu. Tiang. Tiba-tiba cucunya duduk Kuala Lumpur. Balik tengok, eh sakit mata, rumah opah ni banyak tiang. Itu 4 tiangnya opah, kita ambil lagi gaji, kita gaji satu. Rumah opah dia hilang satu tiang, apa jadi? Rosak sikit ke lingkup semua? Lingkup semua. Itu kata tiang. Jadi kita ada arkanul Islam, tiang-tiang Islam. Maknanya bila tiang kena lengkap semua. Engkau cabut satu, rosak semua. Jadi bila zaman Sayyidina Abu Bakar tu timbul aliran baru, sembahyang-sembahyang, zakat-zakat, tapi zakat tak nak tunai. Sembahyang buat, haji buat. Sayyidina Abu Bakar kata apa? Umar, kumpulkan semua tentera kita. Nak buat apa ya Abu Bakar? Kita serang mereka. Sayyidina Umar kata, kau biar betul Abu Bakar. Mereka ni bukan tak mengucap tau, mengucap. Mereka bukan tak solat, solat. Mereka bukan tak puasa, puasa. Cuma tak bayar zakat je. Nampak? Sayyidina Abu Bakar kata, kalau kau tak nak serang, aku serang seorang-seorang aku. Ha, itu yang keluar kata-kata Sayyidina Abu Bakar yang masyhur. Dia kata apa? Wallahi la uqatilanna man farraqa baina zakati wassalah. Demi Allah, aku pasti akan menyerang seorang diri. La uqatilanna, aku serang seorang diri. Umar, kalau kau tak nak, pergi, tak apa. Kalau kamu semua tak nak serang, tak apa. Aku akan serang seorang diri. Siapa dia? Man farraqa, mereka yang membezakan baina salati wa zakat, antara solat dan zakat. Sebab apa Sayyidina Abu Bakar hantar tentera untuk serang?
Sebab apa? Sebab ini aliran baru dalam agama Islam. Bahaya. Semua benda buat kecuali zakat. Mana ada dalam Islam macam tu? Nampak tu? Jadi Sayyidina Abu Bakar cukup sensitif. Sayyidina Umar tak nampak benda ni. Sayyidina Abu Bakar nampak. Ini bahaya. Dalam Islam, udkhulu fisilmi kafah. Masuklah dalam agama Islam itu secara keseluruhan. Mana boleh separuh-separuh. Ada. Jadi aliran baru ni Sayyidina Abu Bakar tak nak. Dia lawannya. Itu yang dihantar Khalid. Pergi lawan mereka. Habis. Khalid bunuh. Sebab orang yang cuba bawa aliran baru dalam agama, walaupun sikit, kita nampak perbezaan dia sikit aja remeh, tetapi dia meruntuhkan agama. Tak boleh. Kata. Cobaan untuk membawa aliran baru dalam memahami agama Islam ni, tuan-tuan, bukan saja berlaku di kalangan orang-orang Islam. Orang kapi pun ada cuba. Betul, dia datang. Tuan-tuan ingat lagi tak cerita orang Quraisy jumpa Nabi? Dia kata, "Ya Muhammad, kita ni kan adik-beradik." Gitu. "Engkau Arab, aku pun Arab. Buat apa nak perang-perang?" Gitu. Gini. "Sebulan kau ikut agama aku, sebulan kau ikut agama aku." Gitu. "Sebulan aku sembah Allah, sebulan yang lain kau sembah Lata Uzza." Kan okey tu, adil. Tak payah kita perang-perang. Engkau pun puas hati, aku pun puas hati. Ini cara pemahaman baru ni. Bukan kecil tu, bukan kecil. Ini aliran baru dalam agama. Yang mana Abu Jahal, Abu Lahab cuba nak bawa fahaman ini. Allah Ta'ala lawan. Betul tak? Allah Ta'ala turun ayat. Apa ayat dia? Qul ya ayyuhal kafirun. Hei, beritahu pada orang kafir. La a'budu ma ta'budun. Kami tak rela nak nyembah apa yang kamu sembah. Apa tu? Akhir sekali ditutup apa? Lakum dinukum waliyadin. Engkau agama engkau, aku agama aku. Tak boleh. Kami orang Islam ada aliran pemahaman kami yang sendiri. Kami tak boleh ikut cara kamu faham. Nampak tu? Jadi bermakna daripada apa yang kita dengar ni, tuan-tuan, tak boleh dalam agama kita ni memahami Islam daripada tingkap yang selain daripada yang ditunjuk oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak, nanti dia bukan Islam. Nampak tak? Tak boleh. Tempel-tempel ni kita tak mau. Ada seekor babi. Tuan-tuan suka tak tengok muka babi? Siapa pun tak suka pun tak. Muka macam babi. Memang dia babi. Betul? Ya? Ada satu cerita. Budak-budak cerita lah. Betul? Anak babi dia pergi sekolah. Sampai kat sekolah, budak-budak ejek dia. Betul? Kambing ejek dia. Muka macam babi kau ni. Balik rumah, dia beritahu mak dia, "Mak, mak, saya sedih ya, mak. Kawan-kawan kata muka saya macam babi." Mak dia kata, "Dan kau babi." Memang muka macam babi. Jadinya, oleh kerana muka dia macam babi, ginilah mak dia kata, "Kau punya ekor, ekor babi, tak apa. Orang tak nampak ekor tu, orang tengok muka. Nanti mak belikan topik." Mak letak muka, muka keldai. Dia pun pakai kalau anak dia muka keldai. Tubuh babi, ekor babi, muka keldai, pakai topik. Agak-agaknya kalau tuan-tuan jumpa lah, tuan-tuan kata ni keldai ke babi? Tetap babi, betul tak? Macam itulah. Mana boleh? Tempel-tempel ni tidak akan sampai kepada hakikat. Tak boleh. Sebab tu Allah kata, udkhulu fisilmi kafah. Masuk agama Islam ni tak boleh ambil sikit-sikit. Engkau kena ambil semua. Tak boleh ambil yang ni aku suka, yang ni aku buang. Tak boleh. Itu dia. Jadi, daripada kisah ini kita dapat faham bahawa cobaan-cobaan daripada pihak-pihak tertentu untuk memahami Islam daripada tingkap yang tidak ditunjuk oleh Nabi telah berlaku, tetapi mendapat tentangan-tentangan yang sangat hebat. Ya, hebat sangat. Sebab itu musuh ni, tuan-tuan, kalau dia nak rosakkan Islam, dia akan jauhkan kita daripada hadis-hadis Nabi. Dia tak akan jauhkan kita daripada Quran. Ya, sebab dia tahu Quran, kalau orang Islam baca Quran semata-mata, bukan boleh faham benda pun.
boleh. Sebab Quran tu kitabnya umum. Datang hadis mendetailkan. Ya, ada sebuah kitab ditulis oleh guru kami Syekh Nuruddin Attar, seorang ulama hadis daripada Damsyik. Dalam satu kitab dia tulis bagaimana usaha orang-orang orientalis nak jauhkan orang Islam dari Quran. Jangan bagi orang Islam faham Quran. Kalau dia faham pun biar cara tak betul. Macam mana cara dia? Cara dia mudah aje. Jauhkan orang Islam daripada hadis. Orang Islam kalau tak faham hadis, Quran dia tak boleh faham. Timbul satu pandangan. Eh, mana boleh? Kalau kita kempen orang Islam, jangan baca hadis, mereka akan marah. Datang satu idea, dia kata apa? Kita janganlah sampai bodoh macam tu sangat. Jangan beritahu orang Islam, jauhkan diri kamu daripada hadis. Kita buruk-burukkan perawi-perawi hadis. Siapa perawi hadis? Imam Bukhari, Imam Muslim. Betul? Sebelum kita burukkan mereka, kita burukkan rawi-rawi sebelum itu, sahabat-sahabat. Dia orang pembuat kajian, kajian. Sebab orientalis punya kajian hadis sangat dalam, tuan-tuan, ya. Kami sewaktu belajar hadis dulu, rujukan kami, macam kita jumpa satu hadis, ya, satu hadis kita berjumpa dalam kitab kuning. Hadis tersebut, tengok, eh, ini hadis ni derajat dia apa? Kita kena takhrijkan. Bila kita nak takhrij, kita masuk kelas yang letak kitab hadis ni, kitabnya beribu. Mana satu aku nak usik ni? Kitab hadis bukan sikit, banyak. Aku nak usik yang mana satu ni? Lima orang orientalis daripada Jerman menyiapkan satu ensiklopedia hadis. Jerman, Jerman ni dia buat ensiklopedia ni ada 8 jilid. 8 jilid satu-satu tebal ni. Kita pergi dekat situ, kita cari hadis ni, kontot je. Kita buka-buka, dia beritahu kita, hadis ini berada pada Sahih Bukhari dalam bab sekian. Hadis ini berada pada Sahih Muslim, pada Tirmizi dalam bab sekalian. Kita buka, tepat. Yang buat ensiklopedia ini ialah 5 orang lelaki Jerman yang mana mereka ni orientalis. Kitab mereka diguna pakai di mana-mana fakulti hadis sampai sekarang. Sebab apa? Sebab memang hebat kitab dia. Dia buat sebenarnya untuk orientalis, tapi terpecah, dapat ke orang Islam, kita bedal lah. Betul? Ha. Tapi itulah yang buat mu'jam, dia panggil mu'jam, mu'jam hadis. Mu'jam ni lebih besar daripada ensiklopedia. Ya? Ha. Dia nak ceritanya orang kafir punya kajian hadis memang canggih. Bukan macam kita tu. Tanya hadis, hadis sahih tu apa? Hadis sahih, yang sahih lah, yang sahih lah. Hadis daif, yang daif lah. Orang kafir punya kajian hadis, masya Allah, sampai boleh buat ensiklopedia. Nanti kalau saya datang sekali lagi, saya bawa. Sebab saya tunjuk kat tuan-tuan, ni orang putih buat ni, bukan orang Islam. Ha, tu. Tapi kami guna. Memang canggih. Ha, okay. Baik. Mereka kata, mereka kaji. Tengok-tengok dia buka dalam Sahih Bukhari. Hadis-hadis dalam Sahih Bukhari, lagi-lagi, An Abi Hurairata. Tu betul baca. Okay? Cuba buka kitab-kitab fadail. Sikit-sikit An Abi Hurairah. Abi Hurairah manjang. Itu. Daripada Sayyidina Abu Bakar, adalah seketul dulu. Daripada Sayyidina Ali, adalah sikit. Daripada Khalid bin Walid, ada satu. Padahal bila mereka buat kajian, Sayyidina Abu Bakar masuk Islam di awal-awal hari Nabi menyampaikan Islam, betul tak ya? Sedangkan Abi Hurairah masuk Islam lambat. Ha, bila dia masuk Islam? Selepas pembukaan kota Mekah pada tahun 6 Hijrah. Dia masuk Islam lambat. Ha, dia dapat hidup dengan Nabi 3 tahun. Sayyidina Abu Bakar masuk Islam awal lagi. Macam mana orang yang hidup dengan Rasulullah 3 tahun, hadis dia berlambak-lambak dalam Sahih Bukhari, sedangkan Sayyidina Abu Bakar duduk dengan Nabi daripada awal, hadis dia adalah 2-3 ketul.
Orientalis kata apa? Ini menunjukkan hadis-hadis Bukhari ini ciptaan Abi Hurairah. Apa kita nak jawab? Terlentang kita dibuatnya betul. Nak jawab a je lah gitu. Betul. Tuan tengok, bukalah saya Bukhari. Abi Hurairah manjang padahal dia masuk Islam lambat. Mana? Ya, yes? Sayyidina Umar. Hadis Sayyidina Umar, hadis apa? Innamal a'malu binniyat, itu hadis Sayyidina Umar. Itu riwayat Sayyidina Umar. Itu. Ha. Tu je lah yang kita tahu. Yang lain semua Abi Hurairah. Abi Hurairah, Abi Hurairah. Sedangkan Abi Hurairah masuk Islam lambat. Ah, tengok bijak orientalis kan. Dia nak jauhkan orang daripada Quran, dia tak berani. Oi, tinggalkan Quran. Tak berani dia sebab yang tak pandai baca Quran pun marah. Betul tak? Nak suruh orang jauh diri daripada Nabi, marah. Tengok ni baru ni orang hina Nabi. Habis puak-puak yang lawan Nabi pun lawan. Oh, kita buat demonstrasi, dia pun demonstrasi juga. Oh, kami bela Nabi kami tu. Marah. Padahal malam-malam dia ceramah dah hentam Nabi. Betul? Orang nak buat hukum hudud tak boleh. Itu lawan Nabi dah tu. Betul? Tapi bila kata Nabi dihina, spanduk dia naik lebih terang daripada spanduk kita. Ni nak ceritanya bahawa orang Islam, kau jangan sentuh Nabi dia. Dia tak semayang, dia minum arak pun dia marah. Tapi kita sentuh dia punya perawi hadis. Jadi dia orang pun buat risalah. Tuan-tuan, saya Bukhari tak betul. Sebab apa? Sebab Abi Hurairah masuk Islam, hadis dia banyak. Kita membaca ya. Pelik. Patutnya anak murid tua lah lebih banyak, betul tak? Anak murid muda tentu sikit. Ini terbalik. Ini hadis-hadis Bukhari ni semua hadis ciptaan Abi Hurairah. Kau orang ni kena bodoh dengan dia. Jadi bila begitu, timbullah rasa tawar hati kepada Sahih Bukhari. Sedangkan Sahih Bukhari ni tuan-tuan, kitab yang mentafsirkan Quran. Habis kalau pentafsirnya dah tawar hati kita nak guna, apa jadi pada Quran? Habis? Ha, nampak tu? Ha, nampak? Pandai orientalis. Fikir. Ya? Mereka ni bukan otak kelikatu. Otak fikir. Tu otak kelikatu. Bodoh tu. Ya? Nampak hebat je kan? Kita letak cili, letak besin bawah, dia pergi bumi mati. Tu panggil otak kelikatu. Orientalis dia bijak. Dia kaji. Eh, agaknya apa jawapannya? Kita nak jawab balik ni. Itu. Ha, Syekh Nuruddin Atar dalam kitab dia kata apa? Jawapannya begini, dia kata, memanglah dia masuk Islam lambat. Tetapi lepas dia masuk Islam, Abi Hurairah ni dia salah seorang daripada ahli sufah. Apa itu ahli sufah? Ahli sufah ni dia bukan engineer. Dia bukan businessman. Dia duduk di masjid 24 jam. Itu kerja dia, mana Nabi pergi dia ekornya. Ha. Cuba tuan-tuan buka hadis macam mana Nabi beristinja dengan batu. Ada hadis kan? Yang tukang ulur batu tu siapa? Maknanya sampai Nabi buang air pun Abi Hurairah ikut. Itu yang kita belajar tentang boleh beristinja dengan batu tu, dengan tiga penjuru, dengan tiga kertas batu. Nabi istinja, Abi Hurairah ada batu dah. Yang ulu tu Abi Hurairah lah tu. Nak ceritanya bahawa Abi Hurairah, Nabi buang air besar pun dia ikut. Apatah lagi Nabi semayang. Apatah lagi Nabi pergi jihad. Lagipun ahli sufah, dia kerja dengan Nabi, dia tak ada gaji tu. Dia agakkan kenduri. Ha, lepas Zuhur, ha, kita ada kenduri lah. Suka dia. Kenyang. Yang pergi baca tahlil tu Nabi. Betul? Ha, dia ikut Nabi. Dalam perjalanan pergi tu, Nabi cakap macam-macam. Abi Hurairah dengar je. Tulis. Yang Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar ni businessman. Dia orang dua-dua ni ahli bisnes. Sayyidina Uthman bisnes. Orang bisnes nama ke duduk masjid? Ha, gila. Tak masuk je main-main. Boleh tu tapi ada customer. Sebab itu kita tengok hadis masa Nabi sakit. Nabi sakit kan, Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar dia stop bisnes dia. Pening kepala dia. 14 hari Nabi sakit, dia tunggu Nabi. Tiba-tiba hari terakhir, hari Nabi nak wafat tu, Nabi pergi masjid, Nabi buat-buat sehat.
muka jadi senyum kan. Sayyidina Umar pun, ya Rasulullah, alhamdulillah engkau dah sihat ya Rasulullah. Apa permintaan Sayyidina Umar? Tentang buka baliklah sirah Nabi. Umar kata apa? Ya Rasulullah, kebun aku lama aku tak tengok Rasulullah. Sejak engkau sakit, boleh tak aku balik ke kebun aku? Nabi kata, pergilah. Sebab itu masa Nabi wafat, Sayyidina Umar tak ada. Sampai-sampai turun mengamuk, kata tak? Sampai-sampai turun mengamuk. Siapa kata Muhammad mati, aku penggal kepala. Sebab pada masa Nabi mengembuskan nafas terakhir, dia pergi kat kebun dia. Dia orang bisnes. Begitu juga dengan Sayyidina Abu Bakar. Businessman. Sayyidina Abu Bakar berhenti berniaga bila? Lepas dia jadi khalifah. Orang lantik dia, bila orang lantik dia jadi pemimpin, ketika tu dia stop bisnes. Sebab tu ada cerita, akhir sekali dia makan, nak bagi nafkah anak bini pun tak cukup. Khalifah bagi anak makan tak cukup. Ya, Menteri Kewangan Abdul Rahman bin Auf dapat kesan. Sebab bini dia empat-empat datang pejabat. Tak cukup. Ha, tanya bang, macam mana bang? Tak cukup bang. Sebab dulu dia businessman, cukup. Bila jadi khalifah, mana boleh berniaga? Sebab kalau berniaga nanti dia akan berlawan dengan rakyat. Mati rakyat, betul tak? Dia sekali buat misai gitu dapat tender lah. Sebab dia pemimpin. Sebab itu pemimpin tak boleh berniaga. Betul? Tak boleh. Tapi pemimpin sekarang pandai juga tu. Berniaga tapi diguna nama orang. Sama tu. Sayyidina Abu Bakar dia stop berniaga. Nak ceritanya pada masa Nabi hidup, dia seorang ahli perniagaan. Bila ahli perniagaan, mana ada di samping Nabi? Dia ada bila? Ah, kuliah maghrib dia ada. Itu. Sedangkan Abi Hurairah ni ahli sufah. Mana Nabi pergi dia ikut. Apa saja Nabi cakap dia catat. Apa Nabi buat dia tulis. Walaupun dia duduk dengan Nabi 3 tahun lebih, tentu dia dapat mencatatkan hadis yang lebih banyak daripada Abu Bakar. Betul tak? Itu dia. Anak ceritanya tuan-tuan, bahawa usaha-usaha untuk menjauhkan kita daripada hadis Nabi sudah dibuat. Sebab apa? Sebab bila orang jauh daripada hadis Nabi, orang tak akan faham Quran. Bila tak faham Quran, maka orang akan tak faham Islam. Bila tak faham Islam, timbullah tafsiran-tafsiran baru terhadap Islam. Dan tafsiran baru yang terbaru dan terkini ini, yaitu fahaman Islam wasatiyah. Ah, dah masuk tajuk dah. Ah, Islam wasatiyah. Itu. Sekarang ni hebohnya Mauludur Rasul aja wasatiyah. Apa wasatiyah? Tunggak keunggulan ummah. Oh, hebat. Itu. Ya. Mahal hijrah pun wasatiyah. Oh. Saya bila tengok perkataan wasatiyah tu, seronoklah sebab saya mengajar bahasa Arab. Itu. Paling tidak orang ramai akan faham bahasa Arab. Wasatiyah. Walaupun sebut aliyu menyembuh, tak apa. Itu wasatiyah. Itu. Bagus. Orang ramai dapat faham bahasa Arab. Tapi sayang, dia istilah-istilah ni tuan-tuan dalam agama, benda sensitif. Bukan boleh main-main tu. Sebab itu turun ayat tentang istilah. Allah kata apa? Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah Taala halalkan jual beli, dia haramkan riba. Tengok Allah asingkan istilah. Sebab apa orang kafir kata apa? Alah, jual beli pun okey, riba, cara riba pun okey, yang penting dua-dua jual beli. Nampak? Cuma yang ni kalau lambat bayar ada tinggi sikit harga. Itu. Sama aje. Allah Taala turun ayat bagi satu istilah, bezakan. Yang ini namanya riba haram, yang ini namanya jual beli halal. Nampak? Pentingnya istilah dalam agama. Tak boleh main-main. Jangan pandai-pandai buat istilah. Sebab itu bila kita baca kitab fiqah, tiba saja bab istilah, ulama akan tafsir berapa cara. Dua, betul tak? Adapun perkataan ini dari segi bahasanya begini. Adapun perkataan ini dari segi istilahnya begini. Tengok bab solat. As-salatu lughatan ad-du'a. Solat, perkataan solat pada bahasa artinya doa. Amma fil istilah, adapun pada istilah ulama-ulama syarak, solat itu apa? Satu perbuatan yang dimulakan dengan takbir, itu, dan berakhir dengan salam. Salat. Apa? Istilah kena detail. Dalam nak mentafsirkan istilah pula
datang ulama-ulama mantik, ilmu mantik, yang mana bila kita nak buat istilah ta'rif, mesti ta'rif yang jami' lagi manik. Bila kita ta'rifkan tu, maka ta'rif tu meliputi segala-galanya yang akan membuang segala prasangka-prasangka yang lain. Syarat nak buat ta'rif pun ulama ajar dalam ilmu mantik. Tentu nak belajar ilmu mantik, nanti saya ajarkan. Orang nak kahwin lebih kena belajar ilmu ni. Ustaz tu pandai mantik lah, jaga tu, jaga tu. Sebab tu di Saudi dia haram ilmu mantik ni. Tapi saya ilmu mantik memang saya minat betul. Saya belajar dengan seorang ulama India. Oh, dah lah India kaki belit, ajar pula ilmu mantik lagi belit. Dia ni orang Melayu, tapi dia belajar di India lama. Saya jalan-jalan dekat bandar Pasir Putih tu, tengok dia bawa basikal dengan misai janggut lebatnya, bawa basikal macam orang tak betul. Orang kata itu pakar mantik tu. Saya pergi rumah dia, "Tok Guru, nak belajar mantik. Kau nak buat apa belajar mantik ni? Kau nak kami lebih?" Ada juga niat. Belajar dengan dia, alhamdulillah habis dua kitab ilmu mantik yang dia. Di Pasir Putih saya belajar. Mantik ni penting. Ya, bila kita belajar ilmu mantik, kita nak baca fikiran orang. Bila kita belajar ilmu mantik, kita nak belajar bercakap. Cakap kita tu orang tak boleh nak patahkan. Ini penting ilmu mantik. Detail orang mantik kalau dia cakap, perlahan, detail. Dia takut nanti salah sikit, orang ambil. Sebab tu jangan berdebat dengan orang mantik. Orang mantik kita berdebat dengan dia, dia dengar. Dia cari kesalahan dari segi bahasa. Kau salah dari segi bahasa, ngok habis. Tak apa, itu lain kali. Itu lain kali. Jadi tuan-tuan dekat mana tadi? Aduh, lupa dah. Jadi istilah. Tak boleh main-main dalam istilah. Begitu juga dengan istilah wasatiyah ni. Jangan kita main-main. Saya cukup marah betul-betul. Mereka guna istilah wasatiyah, tiba-tiba letak aje. Masyarakat tak faham. Apa itu wasatiyah? Hui, jangan main-main. Kita kena serius dalam istilah-istilah ni. You kena beritahu orang wasatiyah lughatan apa dia, wasatiyah istilahan apa dia. Tiba-tiba wasatiyah dia tafsirkan dengan kesederhanaan. Kesederhanaan wasatiyah artinya sederhana. Memanglah dalam bahasa Arab wasat, perkataan wasat artinya tengah. Kata, orang Arab kata apa? Kuala Lumpur, ni dia kata apa? Kuala Lumpur fi hadzal bina fi wasatil madinah. Bangunan ini di tengah-tengah bandar. Wasat tu artinya tengah. Jadi mereka tengah-tengah sederhana kot. Iyalah. Jadi wasatiyah artinya kesederhanaan. Saya pun, kau orang ambil mana ni? Ke ambil pada Quran. Saya pun cari-cari dalam kamus Quran, jumpa satu ayat, ayat wasatiyah. Rupanya memang dia ambil daripada situ. Saya baca risalah-risalah dia pun memang dia guna ayat tu. Ayat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Demikianlah kata Allah, kami jadikan kamu ya umat Muhammad umat wasata. Dekat situ dia terjemah apa, Ji? Umat pertengahan. Pertengahan. Itu terjemahan. Tafsiran dia bukan macam tu. Sebab itu Quran ni tuan-tuan. Itu Tuan Haji buka satu kitab terjemahan, cuba buka terjemahan-terjemahan lain, tak sama. Sebab itu kita tak boleh terjemahkan Quran, haram terjemah Quran. Yang boleh tafsir aja. Ya, sebab tak boleh, istilah Quran ni istilah yang ya Allah. Ya. Tambah satu huruf makna bertambah. Satu huruf sebab bertambah huruf bertambah kekuatan ayat. Itu cara orang Arab bercakap. Dalam kitab tafsir dia kata apa? Wasat itu artinya adil. Ummatan wasata artinya ummatal adil. Apa ni? Ummatan adil wal khair, umat yang adil dan sukakan kebaikan. Itu dia. Bukan kesederhanaan. Sebab bila sebut sederhana ni bahaya.
Apa jadi kalau tuan-tuan semua jadi lelaki yang sederhana? Apa jadi kita nak jadi sederhana, anggota polis jadi sederhana? Betul? Sederhana, semua sederhana. Ya, nak takap perompak tu, you jangan buat macam ni lagi tau. Dosa tau rompak-rompak ni. Tuan, mengapa tak tangkap? Tangkap tu ekstrim sangat, sederhana. Kita nasihat dulu. Bila pula kali kedua tuan nak nasihat dia? Itu. Nantilah kali kedua kita nasihat lebih sikit. Itu. Ha, kali ke 100 baru kita tangkap dia. Ha, dadah yang dia jual dah berlambak-lambak. Betul tak? Anak Melayu yang mati dah ramai dah. Nak sederhana. Kalau polis sederhana, habis negara. Sebab tu polis dia, dia ada etika dia. Mana boleh sederhana? Ya? Ha, ibu-ibu jangan doakan suami. Ya Allah, jadikan suami aku lelaki yang sederhana, ya Allah. Hai, menderita hidup oh, jangan main-main. Betul, mana boleh tu? Mesti doa, ya Allah, jadikan suami aku jantan yang sejati, ya Allah. Ha, gitu. Betul tak? Nak suami jadi sederhana. Semua benda sederhana. Oh, pening kita. Dulu dia bagi duit belanja sebulan 500. Sekarang ni sederhana, 200 tengah je bagi. Kita dah biasa pergi sana, pergi sini, betul tak? Kuliah sana, kuliah sini, isi minyak lagi, mana 500 pun tak cukup. Suami kata, saya sekarang ni orang wasatiyah. 250 cukup. Pening kita. Ha, nampak tak? Kan bahaya tu, wasat terjemah dengan sederhana. Ha, sebab tu ulama kata, wasat itu artinya adil dan khair. Apa makna adil dan khair? Sekejap lagi saya ceritakan. Saya nak beritahu tuan-tuan bahawa daripada mana timbul fahaman wasatiyah ini? Dia ada cerita dia. Dia ada cerita dia. Guru saya, Profesor Dr. Muhammad Zuyud, salah seorang pensyarah di Yarmouk University, di Fakulti Usuluddin. Dia punya tesis PhD dia, tajuk dia Berhala-Berhala Modern. Ha, dia punya musyrif dia, Dr. Muhammad Kutub, adik kepada Syed Kutub. Dia buat di Ummul Qura University. Ha. Dalam kitab dia, dia ada menulis, fahaman wasatiyah adalah berhala moden yang diserapkan ke dalam jiwa umat Islam. Syed Kutub juga, rahimahullah ta'ala, dalam kitab dia yang bertajuk Al-Mu'asarah, dia panggil. Bukan gitulah, saya lupalah tentang nama kitab dia. Kitab itu menceritakan fahaman-fahaman moden sekarang ini. Termasuk disenaraikan sebagai fahaman-fahaman moden ialah fahaman wasatiyah. Wasatiyah dalam erti kata sederhana. Ha. Baik, tuan-tuan tengok tau. Maksud sederhana yang dikendaki oleh mereka ialah kita nak melahirkan seorang Muslim yang boleh menerima Islam dalam waktu yang sama berlapang dada untuk menerima yang jahiliah. Itu maksud wasatiyah. Ya? Ha. Benda ini dibincangkan oleh para orientalis di San Francisco. Ya? Mereka bincang bagaimana nak menyekat kebangkitan gerakan Islam. Sebab bila mereka tengok pemuda-pemuda Islam yang ikut gerakan Islam ni memahami Islam tak sama macam orang tua-tua mereka. Kan lain kan? Kita faham Islam tak sama macam orang tua-tua di kampung tau. Saya di kampung, orang Melaka, ya? Bila raya balik kampung tu, saya ada 5 anak dara. Saya katakan anak dara saya, engkau sampai rumah nenek engkau, engkau jangan buka tudung. Sepupu-sepupu lelaki engkau ramai, berdosa, haram tu. Dengar pesan baba. Baik baba. Jadi anak-anak papa saya jagalah tudung dia. Engkau tidur pun jangan buka tudung. Faham tak? Sebab bila balik kampung tidur berlambak gitu je. Betul? Nenek bukan ada bilik tidur tu. Dia rumah Melaka ni lambak gitu je. Malam raya, one Malaysia. Tidur lambak gitu. Saya pesan, kau buka tudung kau siap kau. Balik ke lumpur ayah piat nanti. Betul? Kau jangan sepupu-sepupu lelaki kau ramai. Balik kampung memang betul. Betul? Kakak saya bawa balik anak bujang dia. Abang saya bawa balik anak bujang dia. Jadi pangkat anak bujang dia dengan anak perempuan saya apa dia?
sepupu. Sepupu bukan mahram. Betul. Jadi anak-anak saya ni dah mengaji sekolah agama belaka. Itu dia, dia dah bawa budaya tu. Nak tidur pun pakai tudung. Jadi tidur tu nampak dia orang tua-tua, "Ekau ni apa kono ni?" Ah, dia mula, dia buka silat dah. "Apa kono kau ni berkelubung, nak tidur pun berkelubung macam ni ah. Lomeh nak tengok eh." Bukalah tudung tu, kita ni nak tidur. "Nek, tak boleh nek. Oi, ni bukan mahram kita ni. Alah, kita sama-sama kita yo." "Ini sepupu kau ni. Dulu masa kecil-kecil lu mandi semua tak pakai kain." Betul tak? Eh, masa kecil-kecil lu dengan sepupu, betul tak? Sepupu perempuan kita biasa je mandi je tu. Mak dia mandi dengan kita berdua dalam besin sama-sama, betul tak? "Engkau tak pakai seluar, aku tak pakai seluar." Betul? "Alah, kita ni sama-sama kita yo. Entah, janganlah nak kelubung-kelubung gitu." Tapi bila tiba waktu semayang, nenek datang. "Eka kalau tak semayang dan rendam dalam besin ni, mayang tu." Anak-anak cucu pun Allahu Akbar. Semayang jaga. Tapi aurat, terima aurat jahiliah. Nampak tu? Dia terima Islam, dalam waktu yang sama dia boleh terima jahiliah. Ini makna wasatiyah yang dikendaki oleh musuh agama Islam. Dia tak mau lahirkan orang Islam yang faham Islam secara totok. Dia tak mau. Sebab ini bahaya. Sebab kalau mereka faham Islam secara yang Muhammad ajar, kata mereka, dia akan faham Islam ini ialah ibadah, Islam ialah akidah, Islam adalah undang-undang, Islam adalah jihad. Habis. Akan lahirlah nanti pejuang-pejuang hudud. "Kami nak hudud, kami nak pelaksanaan syariah." Ini bahaya-bahaya. Kita nak orang Islam yang rajin pergi masjid, kayu sugi letak besar-besar mentah apa. Letaklah besar mana pun. Itu. Gosoklah dalam saf tu. Kita nak lahirkan orang Islam macam tu je. Tentang? Yang berdisiplin dan beretika. Tapi dalam waktu yang sama, hudud. Ha. "Kami nak gosok gigi je." Hey, kau ingat Islam ni gosok gigi je ke? Islam ni bukan sekadar bersugi, kau tahu. Islam ada undang-undang, kita kena laksanakan undang-undang dia. Itu ekstrim. Kita kena lahirkan orang yang sederhana je. Sederhana ustaz. Ustaz kalau nak ceramah pun ustaz, jangan cerita bab-bab hudud ni. Sebab dalam surau kita ni ustaz, macam-macam fahaman ada. Ada biru, ada hijau, nanti tersinggung yang biru tu ustaz. Jadi kena sederhana ustaz, jaga hati orang. Ini Islam wasatiyah. Maknanya kita boleh terima Islam, dalam waktu yang sama kita juga terbuka dada, berlapang dada untuk menerima jahiliah. Pernah Nabi ajar macam tu? Mana ada. Nabi bila tengok haram, haram. Nabi balik daripada berjihad. Siti Aisyah ni isteri yang solehah. Dia nak gembirakan suami dia. Jadi sebelum Nabi balik tu, dia kemas kushen ni, dia letaklah tempat alas kushen tu, Nabi nak sandar tu, ada satu kain. Kain tu ada gambar rimau. Betul? Yalah, suami nak balik, itu biar suami tengok cantik, dia pun cantik. Itu. Nabi balik, Aisyah pergi ambil air. Sampai kat dapur, Nabi tengok, "Aisyah, ni apa benda ni Aisyah? Ada apa ya Rasulullah? Ni apa gambar-gambar kat kushen ni?" "Aku nak gembirakan kau ya Rasulullah. Malaikat tak masuk, ini haram ni. Bukan." Nabi ambil buang. Nampak? Mana boleh? Kalau benda tu haram, haramlah. Mana boleh kita terima dia sebagai halal? Sebab itu ada kaedah syariat kata apa? "Al-hasanu ma hasanat husyari'ah wal-qabihu ma qabbahat husyari'ah." Yang baik itu ialah apa yang dibilang baik oleh syarak. Yang tak baik itu apa yang tidak dibilang baik oleh syarak. Itu kaedah. Kita tak boleh terima yang lain. Ha, kata orang Melaka, kau jangan pandai nak bega-bega agama ni. Ha, jangan dibega-bega. Mana yang kau dapat daripada Rasulullah, itulah dia agama kau. Jangan tukar-tukar. Nak wasatiyah-wasatiyah pula dah. Nampak tu? Tuan, kalau kita pergi ke Timur Tengah hari ni, Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi ialah imam wasatiyah. Ha, macam mana pula tu? Ha, dia imam wasatiyah.
Tetapi dalam keadaan dia menjadi imam kepada fahaman wasatiyah, wasatiyah ini bukan macam wasatiyah Amerika. Dia meletakkan dawabit, dia meletakkan tata cara nak guna fahaman wasatiyah ni di mana. Antaranya, tidak boleh fahaman wasatiyah ini ya mengambil tempat hukum-hukum yang datang dalam bentuk nas yang qat'iyatul dilalah. Apa makna qat'iyatul dilalah? Satu nas yang datang daripada Quran yang mana bila kita faham, pahamannya satu aja. Ayat-ayat hukum, ayat hudud, qat'iyatul dilalah. Ha, cuba tuan-tuan tengok saya baca ya. Wasariku wasarikatu fakta'u aidiyahuma. Orang mencuri, lelaki dan perempuan, potong tangan mereka. Ada tak tuan-tuan faham lain? Mencuri, sarik itu mencuri. Mencuri apa? Curi hati. Rotak kau. Melaka dah marah jadi gitu. Minta maaf, minta maaf. Minta maaf. Sorry, sorry, sorry. Nampak tak tak? Ya. Bila kita baca pencuri, faham tak pencuri apa? Ha, pencuri orang putih panggil thief. Thief ke tuan-tuan? Thief, ya. Jawa panggil apa? Malik. Malik. Tapi perkataan pencuri jelas tak? Jelas. Ayat ini jelas. Bila kita baca je, terus orang faham. Tak payah tunggu jadi ustaz dah faham ayat ni. Betul tak? Jadi ayat ini dipanggil qat'i iaitu dilalah. Ayat yang qat'i. Maka ayat yang qat'i iaitu dilalah tidak boleh diaplikan pahaman wasatiyah dalamnya. Boleh? Macam mana yang ada, begitu kita pakai. Cuma dalam segi perlaksanaannya, boleh kita guna fahaman wasatiyah. Contoh, tengok ayat tu, laksanakan. Tapi dalam nak melaksana tu, kita kena pertengahan. Macam mana? Contoh, bila kita nak heret pencuri tu, tak payahlah kita bogilkan dia. Pakaikan dia baju elok-elok. Tahu tak? Ya? Ha, kita letak depan orang ramai. Orang ramai tu jauhkan sikit, jangan dekat-dekat sangat, nanti takut pitam tengok darah mancur. Jauh-jauhkan sikit. Pertengahan, pertengahan. Ya. Ha, bila kita potong, ha, kamu dah ready dah? Okey. Bismillah. Zram, potong. Lepas tu tangan tu jangan kau buat gini pula. Eh, tangan. Jangan. Kita kena wasatiyahlah, nanti takut orang kan. Dalam dari segi teknikal, okey, kita kena sederhana. Nampak? Mencegah kemungkaran. Wajib tak cegah kemungkaran? Wajib. Ini nas yang datang dalam qat'iyatul dilalah, tak boleh tukar dah. Tapi dalam perlaksanaan boleh kita apply kan wasatiyah. Itu bila kita pergi cegah kemungkaran dekat taman-taman bunga, janganlah kau melampau sangat. Itu tengok orang tu berdua tu, kita pun datang tempeling, pam satu pam balik. Itu ah tak boleh tu. Dalam kita nak amalkan teknis technical, kita kena wasatiyah. Tetapi dari segi hukum asal, tidak boleh wasatiyah. Macam mana dia datang, begitu kita terima. Adapun wasatiyah Amerika ni, dia nak sampai ke nas tu pun kena wasatiyah. Apa tu? Ha. Hudud perlu dilaksanakan. Hey, slow-slow sikit bro. Kata, nanti dulu, kita belum tiba masanya lagi. Kata, biar semua orang faham dulu baru kita buat hudud ni. Nak tunggu orang faham, bila nak faham? Tuan-tuan tahu tak undang-undang tanah negeri Selangor? Tahu? Abang-abang, undang tanah negeri Selangor. Cerita saya satu-satu. Mana tahu kan? Tak tahu. Saya pun tak tahu. Kanun tanah tu. Tapi dilaksana ke tak? Laksana. Undang-undang jalan raya pun saya tak tahu semua. Itu lulus hari tu pun berkat doa tahajud. Tester pula orang baik tu. Okey tu. Ha, soalan kebetulan saya masuk periksa tu, yang saya baca masuk. Lulus. Sekali ambil lulus. Masuk yang lain mati aku. Tapi saya bawa. Bila saya buat kesalahan jalan raya, polis tak tanya, yang ni dah baca ke belum? Tak ada. Dia kata, kau salah kena. Saya tak tahu tu. Tak ada. Balai juga jawab. Ha, nampak tu. Undang-undang tak mesti tunggu orang faham semua. Ha, wasatiyah ni dah, kita kena bagi orang faham semua. Itu. Lagipun kita ni negara majmuk, nanti orang ni tersinggung pula. Kita pertengahan. Yang penting ada undang-undang.
Tak boleh. Bos kita faham gitu. Saya lagi takut tuan-tuan, bila fahaman wasatiyah ini tidak dipahami dengan betul, akhir sekali kita jadi Tuhan, Tuhan jadi makhluk. Bahaya. Agama terpaksa tunduk pada manusia sebab fahaman wasatiyah ini. Macam mana jadi? Tengok ni. Sekarang ni Allah Ta'ala sebut dalam Quran, لِذَكَرِي مِثْلُ حَذِّ الْأُنْثَيَيْنِ, bagi lelaki itu dua nasib bagi perempuan. Maknanya kalau seorang bapa meninggal dunia, dia tinggalkan anak lelaki dan perempuan. Katakanlah bapa dia tinggalkan harta 12 juta, 8 juta untuk anak lelaki, 4 juta untuk anak perempuan. Sebab anak lelaki dapat dua bahagian, anak perempuan dapat satu bahagian. Tanya orang wasatiyah, ustaz, jangan melampau sangat ustaz, sian orang perempuan, tulang dia lembut, dia tak pandai panjat pokok kelapa. Itu dia tak pandai cari duit. Oleh itu ustaz, kita sederhanalah ustaz. 12 juta yang bapak dia tinggalkan, kita bagi 6 juta, 6 juta. Itu. Ya. Nas yang datang kata lelaki dapat dua bahagian, perempuan dapat satu bahagian. Dia nak wasatiyahkan benda tu, 6 juta, 6 juta. Bertukar tak nas? Sekarang siapa jadi Tuhan? Ha? Manusia jadi Tuhan, betul tak? Nas Allah terpaksa minta kesian belas daripada manusia. Eh, tolonglah laksanakan aku. No, kita orang nak wasatiyah, tukar. Jadi akhirnya nas-nas Quran dan hadis hilang kredibilitinya. Nas-nas hadis dan Quran hilang apa ni kehebatannya. Sebab apa pun pertengahan, apa pun pertengahan. Nah, itu yang datang datang pergi majlis pakai selendang. Selendang, rambut udah tinggi gitu. Itu selendang, selendang cangkuk seminggu gitu. Tanya, kenapa awak tak pakai tutup aurat betul-betul? Ustaz, pertengahan ustaz. Kalau saya tak pakai tudung langsung, berdosa. Kalau pakai tudung, melampau. Pertengahan lah, selendang aja. Ha, nampak tu. Sebab tu orang-orang wasatiyah ni, dia selendang aja. Dia dengar maulid Nabi pun selendang sangkuk gitu aja. Gitu aja. Macam orang Pakistan. Ha. Jadi akhir sekali agama ni akan jadi mainan manusia. Ya? Sebab itu kita orang Islam, Allah Subhanahu Wa Taala dah ajar kita la ilaha illallah. Ini prinsip kita takkan tukar. Tiada yang disembah melainkan Allah. Ya, mana tiada tu tiada totally. Sebab lam dekat situ, kalau dalam bahasa Arab dipanggil lam linafil jinsi. Kita gunakan satu lam yang menafikan secara total segala Tuhan-Tuhan yang lain. Yang aku ikut hanya Allah. Aku tak nak ikut itu, aku tak nak ikut ini. Aku nak ikut Islam yang Allah Ta'ala ajar kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang lain tak nak. Islam hadari ke? Islam wasatiyah ke? No. Islam yang aku nak faham, Islam yang Nabi aku bawa datang. Macam mana Nabi bawa datang Islam? Begitulah yang kita nak faham, begitulah yang kita nak amalkan. Bukan Islam yang tunduk kepada nafsu manusia. Ya? Ni akhir zaman ni akhirnya agama terpaksa tunduk kepada manusia. Sedangkan kita belajar sibrat Allah, celupan Allah, ciptaan Allah, undang-undang Allah. Waman ahsanu minallahi sibrah. Adakah di sana orang lain yang celupannya lebih baik daripada celupan Allah? Tak ada. Sebab tu Allah Ta'ala akhirkan ayat ini, wa nahnu lahu abidun. Kami ialah orang-orang yang menyembah Allah. Kami takkan tunduk, takkan ambil selain daripada apa yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, itu dia. Ya. Kita boleh faham? Boleh. Nampak tak bahayanya wasatiyah ni? Nampak. Namun begitu tuan-tuan, Islam itu sebenarnya sifatnya wasatiyah. Tapi wasatiyah Islam bukan macam yang Amerika faham. Amerika faham wasatiyah artinya boleh terima Islam, waktu yang sama terbuka dada untuk menerima yang lain daripada Islam. Itu yang mereka nak. Ya? Tapi kita, wasatiyah kita ialah keadilan. Umatan wasata artinya umat yang membawa keadilan di atas muka bumi Allah. Itu mana umatan wasata. Bukan umat yang sederhana. Ha, ya. Gitu.
Jadi sederhana kita ialah adil. Sebab itu Nabi SAW dalam kehidupan dia, dia bawa keadilan aja. Betul? Ha, tapi agaknya hari ini istilah keadilan tu mereka allergic. Betul? Nak terjemah wasata artinya keadilan. Oh, allergic. Gatal-gatal badan. Betul? Dia pun terjemah sederhana. Agaknya begitu. Betul? Agaknya. Mungkin juga. Betul? Orang kalau dah takut ni macam-macam boleh jadi. Betul? Betul? Pokok buluh katanya hantu tinggi. Betul? Buluh kan panjang. Betul? Aku nampak hantu tinggi. Bukan hantu tinggi tu, buluh. Betul? Orang dah takut. Ha. Ya, ha, tuan-tuan tak takut ya? Alhamdulillah, tuan-tuan semua berani. Bagus, kita dah dekat ni tuan-tuan. Baiklah. Jadi tuan-tuan, Islam yang kita nak ni ialah Islam yang Nabi ajar. Udkhulu fis silmi kafah. Masuklah Islam secara menyeluruh, semua sekali. Tak nak tempel-tempel, kita tak mau. Sebab itu tuan-tuan, perjuangan ke arah ini ialah perjuangan yang wajib. Ada orang tanya saya, Ustaz, sebenarnya wasatiyah ini dia ialah terjemahan daripada kaedah fiqah. Ada satu kaedah fiqah, kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. La yudraku kullu, la yudraku jullu. Benda yang tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Ini kaedah fiqah. Jadi Ustaz, daripada tak buat semua, baik kita buat sikit. Daripada tak pakai tudung, baik pakai selendang. Oh, kata engkau memang bijak lah ulama fiqah engkau ni. Oh, dia sempat lagi cari kaedah fiqah tu. Oh, terror betul engkau ni. Ustaz, ulama-ulama fiqah kata apa? Benda kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Kita tak boleh laksanakan hudud. Kita buat undang-undang keluarga Islam, mudahlah Ustaz. Paling tidak ada Islamnya. Ha? Nak buat semua tak boleh. Tuan-tuan, kaedah fikhiyah dia bukan sumber hukum. Sumber hukum dalam Islam apa dia? Quran, hadis, qiyas, ijma', betul tak? Ha. Kaedah-kaedah ini, kaedah-kaedah fiqah yang dibuat oleh para ulama bukan boleh di-apply kepada semua masalah. Baik, kalau tak boleh tinggal tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Dia boleh di-applykan kepada masalah begini. Seorang mu'alaf masuk Islam pada pukul 1 tengah hari. Itu dia jadi orang Islam. Zuhur masuk 1.5 minit. Wajib tak dia sembahyang zuhur? Wajib, betul tak? Tapi apa benda nak dibaca? Betul tak? Saya tak tahu baca apalah bang. Kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Sekarang you sembahyang, kita orang bongkok, you bongkok. Kita orang sujud, you sujudlah. Kita orang pandang kiri, you pandang kiri. Boleh? Dia pun boleh. Itu maksud dia. Jangan sampai tak semayang, kau ikut aja. Tapi lepas 3 hari dia masuk Islam, boleh ke dia buat macam tu lagi? Tak boleh. Dia dah kena beli buku, dia dah kena baca rukun semayang, dia kena tahu yang membatalkan semayang, dia kena tahu. Itu maksud dia, bukan selama-lamanya. Kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Mak sedap lagi itu. Itu yang kita buat Islam ni Ustaz, sekadar undang-undang nikah kahwin aja. Ya Ustaz ya, yang lain kita tak buat. Sebab apa? Kita mengamalkan kaedah, kalau tak boleh buat semua Islam, jangan tinggal semua. Kan memang sikit. Kau memang ulama fiqah lah kau ni, terror. Mana you kau belajar? Ha ya. Jadi tengok tuan-tuan. Jadi kita kena faham Islam dengan cara yang betul. Sebab itu pengajian-pengajian agama ni sangat penting. Penting sangat. Sebab itu mereka takut bila tengok masjid-masjid diimarahkan dengan majlis-majlis ilmu. Dia takut dengan tuan-tuan ni. Dia orang ni tak cukup dengan kuliah maghrib. Subuh lagi, duha pun nak buat kuliah lagi. Bahaya ni. Mereka duk teropong daripada atas bukit. Tengok. Bahaya ni. Bahaya. Sebab apa? Sebab kalau orang faham Islam yang sebenar, lingkup dia. Cuba tengok Fir'aun punya strategi. Fir'aun bijak tuan-tuan. Sebab orang-orang yang nak jadi jahat betul-betul kena ikut Fir'aun. Memang dia pandai. Fir'aun, dia nak kekalkan kuasa politik dia, dia bodohkan rakyat dia. Dia bodohkan rakyat dia. Bila dia berucap aja, ucapan-ucapan semua kebendaan. Sebab itu kita tengok tamadun Fir'aun dahsyat. Tapi dahsyat-dahsyat pun hanya orang bodoh je buat macam tu. Cuba tuan-tuan fikir, piramid yang hebat tu, yang buat piramid ni kalau orang tak bodoh dia tak buat tau.
Tempat simpan apa? Mayat. Lepas tu seluar dalam Firaun. Betul tak? Tuan-tuan pergi dekat museum mami yang dekat Kaira tu. Selepas dia galinya piramid tu, dia jumpa apa? Dia jumpa baju Firaun itu, gigi Firaun. Bukan ada apa-apa khazanah kerajaan yang penting-penting. Tapi nak buat satu piramid bukan mudah. Tuan-tuan tahu batu buat piramid tu bukan datang daripada Kaira. Bandar Kaira tak ada batu macam tu. Dia diambil daripada kawasan Aswan. Aswan ni jauh daripada Kaira, selatan Mesir tu. Batu yang bertantan tu dipikul dia rakyat dia. Pikul ramai-ramai pergi buat tempat simpan baju dalam Firaun. Rakyat yang macam mana buat projek macam ni? Rakyat yang telah dibodohkan. Bukan bodoh tuan, dibodohkan. Dibodohkan sebab apa? Sebab Firaun dalam ucapan dia, pembangunan sana, pembangunan sini. Rakyat dia bangun pagi-pagi, pembangunan, pembangunan. Ilmu tak ada. Tak ada ilmu. Apa maklumat ilmu pun tak ada. Sebab itu contohnya tengok sejarah purba Firaun, mana ada penghasilan-penghasilan teknologi, sains yang hebat? Tak ada. Itulah tuan-tuan pergi Mesir, piramid. Orang bodoh je buat piramid tu. Saya pergi piramid, aku nak buat apa piramid ni? Ah, sekarang ni jadi beban pula kerajaan Mesir nak jaga dia tu. Dia terdedah pada hakisan, nak jaga lagi. Betul? Ha? Jadi dia bodohkan rakyat dia dengan cara pembangunan sana. Sebab itu rakyat dia membangun, membangun. Yang penting tinggi, yang penting tinggi. Itu dia buat tinggi-tinggi tu. Apa benda pun tak ada. Kaedah ini diguna pakai oleh Firauniah, Firauniah yang ada sekarang ni. Ha, dia beza. Kalau Firaun artinya orang Firaun tu. Kalau Firauniah, orang-orang yang mewarisi kepimpinan Firaun. Dia buat benda yang sama macam Firaun. Sebab itu dia pergi mana-mana. Kita menjanjikan 3-4 bilion di sini tuan-tuan untuk buat kawasan ni, bilion-bilion saja. Macam Santa Claus. Dia didik rakyat fikir tentang duit aja. Duit saja, duit saja. Majlis ilmu tak ada. Sebab kalau rakyat berilmu, rakyat berinformasi khususnya dalam perkara-perkara keagamaan, habis mereka. Sebab itu kita terus semarakkan kita punya majlis-majlis ilmu. Ya. Belajarlah ilmu agama ini. Bukanlah kita niat nak jadi ustaz pun, kita niat nak jadi orang yang bermaklumat tentang agama. Ya tu. Ustaz-ustaz ni bagi saya jadilah tuan. Kalau tuan-tuan nak jadi ustaz susahlah saya. Ha, tuan-tuan belajar ilmu agama pergi berniaga. Pergi berniaga tu, bagi jadi engineer. Tapi ilmu agama kita dalami. Ha, saya pula dalam waktu yang sama dah jadi ustaz, waktu yang sama saya nak belajar ilmu perniagaan. Saya nak jadi macam tuan-tuan juga. Itu, tak nak je bersyarah je. Sebab saya pun teringin nak bina empire perniagaan saya. Supaya mahat tahfiz saya taklah bergantung pada orang. Sebab saya punya bisnes saja pun untung setahun 5 bilion. Jadi ilmu, ilmu ya. Ha, jam pun dah pukul 10 lebih dan mula ke arah merapu-rapu sikit tu. Nilai-nilai ilmiahnya dah mula kurang gitu. Ada soalan? Tak ada ya. Alhamdulillah. Jadi insya-Allah akan datang kita akan bincangkan tajuk-tajuk yang lain pula. Sekarang ni saya nak bincangkan juga, nanti akan datang bahaya maqasid syariah. Tuan-tuan biasa dengar perkataan maqasid syariah? Ha, apa benda pun ikut niat. Maqasid syariah ni ialah kita buat sesuatu ikut matlamat kita lah. Al-umur bi maqasidiha. Ini kaedah fiqah. Segala perbuatan-perbuatan diukur boleh tak boleh ikut qasad, ikut niatnya. Ini dapat ke mak rempit ni, jangan main-main ni kaedah ni. Mak rempit guna al-umur bi maqasidiha. Segala perkara tengok kepada niatnya. Saya merempit ni ustaz, hukumnya wajib ustaz. Oh, ustaz, sebab niat kita nak jadi pemuda Islam yang berani ustaz. Oh, itu. Kalau kita buat motor 10 km sejam ni orang penakut. Kita nak berjihad ustaz. So kita kena belajar baring atas motor. Masuk gear dengan tangan bukan dengan kaki.
bawa zoom. Halal ustaz, wajib hukumnya. Sebab apa? Segala perbuatan diukur ikut niatnya. Niat kami baik. Oh, ini macam hancur agama. Sebab itu tuan-tuan, perkara-perkara ini perlu diterangkan pada masyarakat, supaya masyarakat tidak tertipu dengan istilah-istilah ahli-ahli agama yang jahat-jahat. Kena ingat tu. Sekarang ni ahli-ahli agama telah mula ditarik untuk jadi tukang cebok orang-orang yang zalim ni. Orang zalim berak, oh tu keluar 3-4 kilo, orang-orang agama tolong basuhkan. Tak kira yang keluar tu cair, tak kira yang keluar tu pekat, tak kira, yang penting aku boleh basuh, dapatlah dalam 15 ribu sebulan. Orang-orang macam ni lah tuan-tuan akan datang kepada kita cerita benda-benda yang ala agama. Kita yang tak faham ni, oh begitu, kalau gitu ustaz-ustaz yang datang sebelum ni salah lah ya. Habis kita. Sebab itu saya nak terangkan kepada tuan-tuan perkara-perkara ini, supaya kita tidak tertipu oleh golongan-golongan ulama-ulama jahat ini. Sebab jarum mereka masuk terlalu seni, terlalu licik, ya, tak dapat dikesan. Melainkan kalau kita banyak belajar, banyak membaca, banyak bermuzakarah, kita akan nampak bahayanya perkara-perkara ini. Ya, bahaya. Cuba tuan-tuan tengok, orang yang cuba memahami Islam melalui falsafah. Islam ialah agama bersih. Islam mementingkan kebersihan. Bahaya tu. Dia boleh membatalkan hukum tayamum. Tayamum, kalau kita tayamum, dia membersihkan ke atau mencomotkan muka? Tentang ambil debu, sapu. Bukan tambah bersih, tambah comot. Dia bawanya Islam falsafah. Falsafah Islam, Islam agama yang bersih. Itu habis. Tayamum makan habis. Ni, kita beristinjak dengan batu. Boleh tak boleh? Boleh. Dalam fiqah boleh kan? Islam agama bersih. Habis. Hukum beristinjak dengan batu habis. Ini usaha-usaha untuk menghakis hukum-hukum Allah sedikit demi sedikit yang kita tak nampak. Sebab mereka tak berani nak suruh kita tinggal hukum Allah secara terang. Siapa pun akan marah. Sebab itu mereka upah ulama-ulama jahat ini untuk mereka cipta perkara-perkara yang seakan-akan agama, tetapi sebenarnya dia racun yang boleh merosakkan fikiran umat Islam. Ini penting, ya. Jadi saya rasa cukup sekadar itu. Banyak-banyak pun nanti terkeliru pula. Tuan-tuan pun bukan tulis pun. Tapi ini dirakam, ya. Jadi rakaman ini edar-edarkan, ya, supaya ramai orang dapat informasi ini. Kita akan jadi orang yang bermaklumat, insyaAllah. Jadi itu saja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ahshurna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuan-tuan, bagi tuan-tuan yang nak sama-sama mengharungi bahtera jihad bersama saya, tuan-tuan bolehlah letakkan sikit-sikit dalam tong yang ada kat belakang tu, ya. Bukan kami nak meminta, tetapi nak mengajak tuan-tuan melayari bahtera jihad ini bersama-sama. Tak boleh letak RM1, letak 100, macam itulah, ya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.